Salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih JFlow Channel. Channel ini akan menyampaikan berita terkini, gosip panas mengenai artis dalam dan luar negara. Sebelum kita mulakan, jangan lupa tekan butang subscribe untuk terus mendapatkan video terbaru selepas ini. Seorang individu memberitahu kubur Nur Farah Kartini tidak putus diziarahi orang ramai sejurus arwah dikebumikan pada Kamis lalu. Menerusi perkongsian di TikTok, individu berkenaan berkata dia berada di kawasan kubur tersebut selama 4 jam dan mendapati ramai yang datang untuk memberi penghormatan kepada Allahyarham. Aku duduk 4 jam dekat kawasan ini, tak putus orang datang menziarah. Apalah amalan arwah Nur Farah Kartini? Sementara itu menjengak ruangan komen, rata-rata warga maya menitipkan ucapan takziah kepada keluarga arwah dan mendoakan agar rohnya dicucuri rahmat. 18 Julai lalu, jenazah Allahyarham Nur Farah Kartini selamat dikebumikan di tanah perkuburan Kampung Niur Manis, Pekan Pahang pada jam 5.20 petang. Van yang membawa jenazah bekas penuntut Universiti Pendidikan Sultan Idris itu tiba di tanah perkuburan pada 4.55 petang selepas dibawa dari Jabatan Forensik Hospital Sungai Buloh, Selangor. Media tempatan melaporkan pengebumian Nur Farah Kartini dalam keadaan cuaca tenang dan berangin tutur dihadiri ahli keluarga mangsa, rakan dan penduduk kampung.